Walaupun dia sebenarnya orang yang kurang upaya, tapi hasrat dan idaman beliau ialah untuk mendapatkan satu rambut yang lebat. Inilah hairline dan inilah tempat di mana proses penanaman rambut dengan teknik Smart FUE. Hari ini hari ke-14. Inilah the right frontal temple angle, inilah the follow, inilah the left frontal temple angle. Di kawasan sini kita telah meningkatkan kepadatan dan tempat ini teknik untuk penanaman rambut ialah dense packing untuk mendapatkan kepadatan yang tinggi sedikit.